Okay, alhamdulillah sudah dapat banyak sekali. So, sambung pelajaran kita. Kita sampai 20 tamrin isyrin. Dia menedak insyaallah. Isyrin baik. Jeraman. Iqra ma yali. Read the followings. Ahad. Ghaba zamili yauman wa ana ghibtu yaumaini. Ghaba. Ghaba ni Michael Zamali, my colleague ah. My colleague was absent. Yeah. My colleague was absent for one day. Yauma, for one day eh. For one day. Wa ana and I I was absent for 2 days. Okay. Tanta, okay. Almin soal. Baba gitu. Yang kata Zamilati was absent for one day. Zamilati perempuan lah, my classmate eh. Zamilati macam mana? Zamilati. Wabat. Wabat. Wabat Zamilati Yauma. Yes. Wabat Zamilati. Wa ana. Zamilati. Zamilati Yauma kan? Ya, Yauman. Okay. Yauman. Ana. Wa ana. Sama lah kalau perempuan. Wa ana. Sama lah kan? Ah, sama lah. Wa ana ghibtu yaumaini. Yaumaini. Wabat zamilati yauman wa ana ghibtu yaumain. Okay. Tinggal wa dah. Okay. Nan, dok. Mata gita ilal jamiati mata when mata you come yeah when did you come to the atau when did university. Yes so jawab dia get to I came zil apa ni jerkak dati kak di kak kak dati kak dati apa mas kaedah eh zul kaedah ha zul kaedah I came during ke in zul kaedah zul kaedah. Kenapa dia tak dia kata zil kaedah? Sebab ada fi. Oh. Kan? Sebab bahasa Arab dia lain sikit. Kalau dia ada harfu jar dia kena majrur ya. Dia bawah eh. Mata jikta ila jamiah. Kalau untuk anta kan kalau anti? Kalau anti mata jikti lah. Ilal jamaati. Jamaati. Okay. So dia jawab sama je lah tak? I. Cik tu lah. I dengan Mu'annas Muzakkar sama ya. Baik. Salasa. Salma. Salasa. Bikam bi'ta. Saya rotaka. Saya rotaka. Ya. Amru. Bi tuha bisama niatil ala til ala fi.
Alafi. Rialin. Rialin. How much you buy your car? Can buy. Beta bukan buy. Beta. Bukan. Oh, sell. Sold. Yeah. How much? Sold. How much you? How much you sold your car? Oh. Amru. Bi tuha. I sold it. Bi samania 70. Samania bukan 70. Seven. Bukan seven. Samania apa dia? 8 ha. Oh, 8. 8,000. 8,000. Bisa maniati 8,000 rial. Bituha bi sama niati ala fi rialin. I sold it for 8,000 rial. Okay. Yes. Baik, ada soalan? Kalau untuk anti dan tu dia jual untuk 5,000 rial berapa? Anti become beta biti. Become biti saya rotaka ya. Bukan kah? Saya rakah. Apa dia, Dok? Saya rakah, kan ki. Ki. Pak anti, ya anti. Saya rotaki. Ya? Ya, Aminah lah. Aminah, okey. Ya, Aminah, okey. Bi, bi tuha. Bi sama ham 5,000. Hamsuna. Tak, bukan Hamsuna. 5,000? 5. Hamsa. Hamsu al-alafi. Tak. Ya? Di? 5,000. 5 apa? Bi ham? Oh, dah lupa balik. Aduh. Siapa tahu lima apa lima? Lima Hamsa. Hamsa apa dia? Hamsa? Al Hamsa al. Ini Hamsa. Alafi. Tak. Hamsa niati ke? Hamsa ada satu lagi, ada satu huruf lagi. Hamsa. Hamsatun. Hamsati ya. Khamsati. Ya, ada ada B. B. Khamsati ala fi. Oh, ada B tu. Ha. B. Khamsati ala fi rialin. Khamsati yeah. Sebab perempuan eh? Ya, yeah, sebab ala sebab dia punya rial tu kira considered as muzakkar ya. Yeah? Ya, yeah, it's considered muzakkar. So, bila muzakkar dia punya tu must be mu'annas lah ya. Yeah? Dia bila ma'dud dia muzakkar. Adat this one yang 3 to 10 dia must terbalik. Be dia terbalik. Ha, terbalik. For 13 and above. Ha, kalau 13 and above baru dia sama ya. Yeah? Tapi dia makdud dia apa nama mansub ya. Yang ni mudah mudah ilahi. Baik. Ada soalan? Tak ada. Baik. Arba'ah. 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 Asya.
Asya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasallama bi Makkah wa bil Madinatil Munawwarah. Asya asya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asya lif eh lif. Tinggal lah lif. Tinggal. Di Makkah. Di Makkah dan di Madinah Al Munawwarah. Ya. Di Makkah wa Madinatul Munawwarah. Sallallahu alaihi wasallam. Baik. Baik. Ada soalan ke? Baik. Kalau katakan Fatimah. Fatimah tinggal. Ah, radhiyallahu anha, yes. Asyad. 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 Fatimah. Asyad Fatimah. Bi Makkah tak wah kan bi Makkah wala tawal bil Madinatil Munawwarah. Baik. Okey, Hamzah. Hamzah. Ana majitu bil kita bil yauma ya ustaz. Ana ai gitu kem. Baik, yang ini lain. Okay. I did not come. Okay. Huh? Okay. Came. J tu came. Okay. Ma tu tidak. Tidak. Huh? I did not come with the book. Today. Today. Ya, Ustaz. With the book bill. I did not come with the book today. Oh, Ustaz. Okay. Kalau nahnu? Kalau? Nahnu. Nahnu. Apa ni? Nahnu. Kalau nahnu dia nu. Depan dia. Sekejap ya. Dia lama tak buat exercise. Apa tu? Tak buat exercise. Apa? Tasrif. Tasrif. Asli tak buat ni. Okay, kalau nahnu dia ada So anak nahnu lah, nahnu eh. Nahnu. Nahnu ma jikna. Jikna. Bil kita bil yauma ya ustaz lah. Nah, jikna ya. Dalam ayat ni apa majid tu ni I did not bring ah. Yang ni dia nak bring lah sini. I did not bring a book, the book. I don't bring the book eh. It's much better lah. I did not bring. Not bring the book today, oh ustaz. Baik. Balan. Kita kita sirna kilo mitraini sirna saro we walk 2 kilometer. Kalau I walk I walk sir tu kilo mitraini. Okay. Ada soalan? Ma indi soal. Okay. Alhamdulillah.
Kalau I walk 3 kilometers. Sir tu. Salah so 3 is mudah lagi. Salah satu. Tak, dia kena, bukan marfu. Sebab bukan marfu ya. Sebab ni fi'il jumlah fi'il dia. Ada fi'il, ada fa'il lepas tu. Salah satu. Mitratin ya. Mitratin. Oh, dia jamak ya. Nak tu. Nah, mudhaf ilaih. Nak tu pada mudah. Mana mitra tu? Ada mitratin. Tin, mitratin, yes. Salah satu kilometratin. Ini mitrain is 2 kilo, 2 kilo lah kan? Yes. Kilometer, kilometrah, kilometrah satu ya? Yeah. Kilometrah is 1 kilometer. Kilometrah is 1 kilometer. Kalau plural dia kilometraton ya? Yeah. Tapi dia mudhaf ilaihi jadi mitratin. Ada soalan? Sabah. Aja atil talibatu. Did the female students? Did the female student came? Come, yeah, come. Did the female students come? Did the female student come? Naam, jina qabla qalil. Yes. Di apa ni? Jina ni they came lah. Ha, they came a while ago. Nah. Kalau student lelaki jamak? Kalau student lelaki male students. Female students ya. Aja Atil juga kan? Tak. Female student. Orang aja atu lah. Kan. Female student. Aja. Male students. Ramai ya? Ya, ramai. Jamak. Taliba female students. Tapi dia question dah mesti singular ke depan tak? Mesti singular depan lah. Tinggal sepan Ajik tu lah. Kan, dia tu saya. Ajik oh, bukan ni. Ramai lah. Ramai. Ja'a, kalau dia punya singular untuk Singular. Maldi singular apa dia? Dia tu Ana. Aja'a al-tali At-tulabu. Aja'a at-tulabu. Aja'a at-tulabu. Itu jawabnya na'am. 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 Jina yalah. Kan. Naam.
They came a short while ago. Ya, dan jitu. Kan? Jitu saya. Ya, I came. Amzah wa Walid. Ja'u. Oh, ja'u. Ya, na'am ja'u. Qabla qalili. Ja'u. Yeah. Na'am ja'u qabla qalil. Ja'at tulabu na'am ja'u qabla qalil. They came a short while ago. Okay. Baik, nastamir insyaAllah. Wahid wa Ishrun. Ta'amal mayali. Ta'amal, ponder the following. Hamidun. Yabi'u. Hamidun sells. Nah. Partner dia apa ni? Arrijalu yabiuna. Rajalu ni man, the man. The man. Arrijal the man, eh? Sales. Sales. Yabiu sell, eh? Yabiuna. Ini home yabiuna kalau huwa yabiu, eh? So dia kalau Hamid dia apa ni bio eh ya bio tu mudhari' kalau madi dia ha madi dia apa fi'il madi ni fi'il mudhari' ya bio his Hamid sells kalau Hamid sold bi Hamid apa bi bi ta eh bi bi a eh bi a kan apa dia bi u kalau ya bi u kan? Ya bi u ah ya bi u ya bi u huhi huwa mudhari' kalau madi kalau kalau huwa ma kan bi a kan Sul. Ha, Hamid Sul. Tadi baru je buat. Ba'a. Ha, ba'a ya. Ha, bukan bi'a, ba'a. Ha, ba'a. Ha. Kalau arijalu, kalau madi. Okay, go, Dok, kalau arijalu, kalau madi. Kalau madi nah the man soul rijala rijalu apa dia lepas tu ba rijalu ah rijalu apa dia madi untuk yabiu yabiu kalau madi dia oh ni the man eh the man that means the why you home lah home kalau home dia fa'alu kan ha fa'alu fa'alu jadi so ba'u lah nah ba'u ya arijalu ba'u Hamid ba'a arijalu ba'u kalau mudhari Hamid yabi'u arijalu yabi'una ya biuna okay. Aminah aminatu tabi'un annasa'u annisa'u ya bi'na Kalau Aminah, madi daripada? Kalau madi, ba'at. Kalau Ba'at. Anissa?
Bakna. Kan. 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 Kahuna bakna. Kan. Bikna. Bikna. Bikna ya. Kalau tahu bikna ya. Bikna. Hey, Jerman, anta. Ya. Kat mana je, Syah? Anta. Anta tabi'u. Tabi'u. Anta tabi'u. Anta. Anta tabi'u ni you sell lah. Ha, you sell, okay. Antum tabi'una. Antum, you all sell. You all sell. Kalau anta sol, you sol. Anta sol. Anta apa tu? Bia. Ya. Anta. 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 Apa ni? Bi'ata. Ya. Bi'ta. Nah, bi'ta ya. Bi'ta. Bi'ta. Nah, bi'ta. Kita bi'ta. Kalau antum? Antum bi'tu. Kan. Antum. Abi'tum. Bi'tum. Sahih. Anta bi'ta, antum bi'tum. Anta tabi' antum tabi'un. Okay. Taib. Anti. Anti tabi. Anti tabi'ina. Antunna tabi'na. Okay, kalau anti madi? Kalau madi. Madi untuk anti bi'ti lah. Antunna? Antunna untuk madi. Bi tuna. Asanti bi tuna. Alma, ana. Ana abi abi u. Nahnu nabi u. Kalau madi? Madi bi tu. Nahnu bi na. Okay, asanti. Baik. Jerman? Ya. Isnan wa Ishrun. Isnan wa Ishrun. Asnid. Asnid yasiru wa yas ya'isu ilal doma'iri kama fil tamrinit. Tamri nisabiyah. So kita buat macam ni, macam ni lah untuk huwa, hum, sama lah tadi ya. Asnid is the conjugate lah, tu buat nak. Okay, conjugate. Use lah. Yasiru dengan ya'ishu. Kita buat yasir dulu ya. Yasiru, huwa. Kalau hum? Kalau hum, yas. Yasiru. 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 Yasiruna. Yasiruna. Kalau ni dok hia. Hia untuk yasir. Yasir. Yasir ni apa? Bukan nama orang ni. Tak, nak berjalan. He walks. Oh, he walks. Yes.
Kalau hiya, hiya, ya, yasir, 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 lat, yasir, yasir, ya, yasir, apa nih? Si, si, sirat, sirat eh. Ya. Dia kalau fi'il mudhari' ni mesti ada harf mudhara'ah kan. So, kalau untuk kalau hiya apa? Kalau huwa ya yasiru. Kalau hiya Ya, ya siru. Ini mudhari', he walks kan? Nah, so, he walks. Oh, she walks. She walks. She walks. She walks. Present tense. Present Ya, tense. jadi mudhari' dia akan jadi ta. Eh? Ta. Ta. Ta siru lah. Asanti hiya ta siru. Kalau hunna. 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 Nata juga. Ya. Eh? Ya eh. Ya. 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 The third person, Yasirna. Yasirna. Kalau third person semuanya dengan ya except for kia ya. Yasirna. Okay. Anta. Anta. Tasiru. Antum. Antum. Tasir. Tasiruna. Ahsanti. Okay. Anti. Raman. Anti. Anti. Tas apa? Tasiru. Tak. Tasir. Tak. Apa ni yas? Yasiru, yasiru. Anti ya? Eh? Nanti. For anti. Anti. Yas. Tasi. Tasi. Tasir. Tasir. Tasiru. Tak. Tasiru di anta atau antia. Anti. Read na anti. You feminine walks anti. Mm-hmm. Dia start gentar kan. Second person semua start gentar ya. Ya siru. Jadi tasir. Tasi apa? Kalau ha? Kalau yes yes abu, kalau anti apa dia? Anti yes abi. Ya tak. Kalau yes abu, anti apa? He goes. Kalau anti, anti goes apa dia? Kau tak ingat wazan dia? Eh? Dah lupa dah. Tasirna. Kan. Ha? Kan. Antas. Bukan. Bukan tasir. Bukan tasirna. Kan anti dia punya, dia punya tu taf'ala, taf'alu eh. Kan. Taf. Lina. Tasiri eh. Ah, tasiri. Ya, tasiri. Nah, tasiri. Nah. Rina ya. Ada ada nuri. Ha, tasirina. Tasirina. Ha. Anti tasirina. Dia taf'alina ya. Wazan taf'alina. Ya, anti tasirina. Dia wazan taf'alina. Cuma ni ha, anti tabiina. Ya, anti tabiina. Oh, dia bukan tas eh. Tasirina. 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 Yas,
Wa yasir. Kan letter di tas lah ya. Jadi ta ya, tasirina. Kalau anta tasiru. I tasirina. Kalau antuna antuna. Ni siapa buat ni? Ini jerama kan? Ha? Tasrina. Ha? Tasrina. Tak. Bukan Tasrina. Antuna. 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 Antuna untuk Yasiru. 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 Antuna. Tasrina ni. Dan antuna. Kalau kalau antum tas, antum. Antum boleh. Tasruna. Dan bukan tas, dia bukan tas. Antum. Ha, kalau huwa yasiru, kalau kalau antuna takkan tas pula. Macam mana datang tas tu? Kalau huwa yasir, kalau anti tasirina, antuna apa? Antuna. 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 Tak bukan antuna, bukan tak genta. Tasirna. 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 Oh, tasirna. Tasirna ya. Tasirna. Ini yang isim sirna. Antuna tasirna. Baik, ana tak ana asir asiru. Nahnu ana asiru. Nahnu nahnu nasir na nah nahnu nasiru nasiru nasiru. Ya. Baik, ya Aisyu. Salma. Wa. Wa ya Aisyu. Home, home. Ya Aisyu. Ya Aisyu tu he works. Oh, ya Aisyu. He lives. Ya Siru. Nah, home, home. Omir home. Home. Wa ya Aisyu home. Oh home. Ya Aisyu apa ya Aisyu na. Ya Aisyu na. Ya Aisyu na. Hia, Jerman. Hia. Kalau hia, ya. Tahi. Ya, isu ni apa ya? Tinggal. Oh, apa Asa? Asha. Madi di Asha. Asha. Madi di Asha. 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 Lif. Kalau Yasiru apa madi dia? Yasiru apa madi? Asha. Dari Yasiru. Yasiru. Bismillah Yasiru apa madi dia? Mana? Oh ya, yang tadi. Yasiru. Itu Syara. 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 Okay.
Okay. Okay. Ya isu hia Jerman. Ya isu. Ya isu untuk hia. Nam. She lives. Tak isi. Nah, tak isu ya. Tak isu. Tak isu. Oh ya, tak isu. Punna. Punna. Tak isu. Tak isi na. Nah. Punna, punna, punna. Punna. Mahu harf. Ya, ya, ya. Ah, ya. Ya isi na. Nah. Ya i. Ya. Ya isna. Nah, nah. Asanta. Ya isna. Ya isna. Ya isna. Ya isna, ya. Kalau anta, no? Anta. Ya. Ya. Lah. Anta. Isna. Anta bukan dengan ya. Eta. Tais ru eh taisu eh. Nah, taisu. Dia ta sama isu. Dengan hia ya, dia sama dengan hia. Taisu. Ya, antum. Antum. Tai taisuna. Asanti taisuna. Anti Salma. Anti taishina. Asanti. Antuna. Antuna taishna. Asanti. Ana. Dok ni ajaraman. Ana. Ana untuk ya isu. Ya isu. Ya isu. Ya isu. Ni apa ni? Ash. Kan, bukan ash. Ana kan? Naam, ana. Ana. Aishu. Aishu ya. Aishu. Tertukar ya dengan hamzah ni, hamzah kat hamzah kat aishu. Aishu. Nahnu. Na'ishu. Na'ishu. Ini sebab huruf ini fi'il yang dia punya ain dia harf illah tu yang susah sikit eh. Kalau yang salim semuanya mesti yaz kan, yaf'alu kan. Yang jadi ya ya'i apa ni? Yafi. So dia lain sikit tu yang buat confuse tu eh. Okay. Bila kena tahu bila ada harf ilah yang berkat tengah tu kan. So dia punya mudarik dia lain sikit eh. Dia tak ikut wazan yaf'alu ya. Ain ini sikit ain jadi ya. Adakah kalau ada ain tu jadi ain tu jadi wow ya. Apa contoh ain jadi wow? Kan fa'ala yang contoh ain jadi wow apa dia? Ini tara jadi yasiru kan, so alif tu tukar pada ya. Tapi kalau contoh yang alif tukar pada waw apa dia? Dia dah buat hari tu kan. Zara boleh kan? Dah Zara boleh. Okay. Zara jadi yazuru. Yazuru ni semua ni dah buat dah dulu ya. Yazuru. Dah buat. Lagi satu lagi. Ni jeraman. Itu je ingat. Lupa lah cakap. Zara tu visit kan. Visit. Lagi kataan lain. Wow eh. Wow. Alif oh, apa? Soma. Soma. Yasumu. Ya. Soma. Pas. Abang petis. Pas. Berpuasa. Ya. Yasumu. Dok satu lagi.
Lagi satu contoh yang alif tukar pada waw. Tak lupa. Alif pada waw ada tak radikal. Radikal dia tukar pada ni. Berdiri, berdiri. Apa berdiri? Berdiri koma. Koma. Ya. Koma ya. Jadi ya. Ya kumu. Kumu ya. Kita belajar dulu alif tukar pada waw. Saat ini kita belajar alif tukar pada ya. Ya. Okay. Last hour wa ishrun. Salasa wa ishrun. Siapa ya? Kita siapa? Tadi ya ishrun siapa buat last kali? Ajraman kan? Ajraman kan? Ajraman. Okay. Next down. Ikra. Apa ikra mayali read the following ya bi un ba ba la baqalu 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 baqalul asukara ha syukara asukara syukara wal wal mi wal mi a milha milha wal milha wal raita wal zaita wal bai ba wal zuda zubda zub wal zubda wal jubna wal daki Dakiqa wal apa ni adasa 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 wama ila zalika apa benda tu eh dan okey dah ya biul baqalu sukar apa maksud dia ya ya biul baqalu sukar apa mana dia ba bakala yabiu apa yabiu ya dah jumpa babiul tu apa di sales nah sel eh dia bakala bakala ni Allah hai lembu apa bakala itu bakarah kan bakarah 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 takkan jual lembu jual apa tu bakal grosir sugar eh sukara sugar ya bakal grosir sugar ha bakal grosir grosir the grocer sells sugar wa apa dia and milha pada milha milha apa ni salt salt okey wazait zaitun berzaitun zait minyak ya ke zaitun. Bukan, bukan. Zaitun bukan. Itu zaitun lain. Zaitun zaitun ni zait. Oh. Ha, zait is zait bukannya zaitun. Oil ni. Minyak minyak ah. Zait is minyak ya. Bukan just minyak bukan cooking oil. Ah, cooking ialah minyak lah minyak masak. Oil. Wal baid baid apa? Dan dan apa? By is it egg? Ah, telur, yes, telur, ah, eggs. Eggs. Zubda. Zubda. Apa ni zubda eh? Cheese. Cheese. Oh zubda. Cheese. Itu cheese. Cheese. Eh. Cheese. Cheese chips. Cheese. Jubna. Jubna cheese. Zubda. Oh, zubda cheese. Nah, zubda dia. Tak ingat saya. Apa tu? Butter. Butter ya. Okay, butter. Zubda is butter, correct? Nah, zubda butter. Cheese flour. Apa dia? Zubda flour. Zubda cheese. Duffy flour. Yes, flour.
Asada, asada, asada. Adas, adas apa? Adas, apa? Lentils. Lentils, yes. Ni tengok. Oma ila zalika. Dan apa yang sepertinya ila to that, ya? Oma ila zalika and what that, when what and those like that, nah? And those like that. Oma ila zalika and apa yang seperti itu. So yang ni nak tunjuk nak apa dia punya ni nama kenal roket baru ke ni? Ha, roket baru dengan ayat dia dah Yabiul buka bakalul sukara. So that so the grocer sells sugar and nah. And the grocer sells sugar and salt and oil and eggs and butter and cheese and flour. Apa ni bukan dalam tu dia kata dalam tu terakhir dia kata apa yogurt. Mana? Zubda. Oh, zubda yogurt eh. Okay. Ni dalam kamus cheese, flour, flour and lentils and whatever goes with it. Yes. Et cetera lah tu eh. Yes, et cetera lah ya. Yeah. Dia kata apa? Yogurt? Sekejap, dia balik. Yogurt pun boleh juga lah. Sebab dia anything from the milk yang jadi. Tapi ada yang kata cheese juga. Ya, butter. Butter. Tadi ada tadi ada nampak yogurt. Butter. Butter. It's butter. Zubda. Butter, ya. Yeah? Zubda. Right. Isnan. Isnan. Yang isul sadu fil robati. Fil robati. Yang isu hilif. Al-asadu tu apa ya? Lion. Oh, lion. Oh, the lion leaf. In the jungle. Apa dia? In the jungle. Yeah. Robati tu jungle. Yes. The lion. Jungle ke? Jungle. Forest, whatever lah. Asadu. Aishu. Asadu, asadu apa function situ? Ya, sebagai apa? Kenapa dia marfu? Sebab dia fa'il. Nah, fa'il. Sebab itu kita baca the lion lives ya. Lion lives in the jungle. Baik. Salasa. Salasa. Mata. Yaji'ul mudir. When did the mudir come? Yaji'u fil sa'atil taminati. He comes at 8 o'clock. Yaji'u melihat tasawuf saya arrive eh? Arrive pun boleh kan? He arrives at 8 o'clock. Kalau he arrives at 7 o'clock? Seven apa dia? Sab'ati. Yaji'u fi al-sa'ati Fisya'ati Fisya'ati As apa? Al-sa'atil Al-sami apa? Sabtu Sab'ati Dia bukan Sabah Bukan Sabah Kalau 8
Samina. Samina. Ya. Daripada Samaniyah jadi Samina. Kalau tujuh kan? Ha, tujuh. Tujuh. Apa ni tujuh lupa. Sabtu apa? Tujuh bahasa biasa. Kalau biasa apa dia? Tujuh apa dia? Tujuh. Sabah kan? Sabah. Sabah. Kalau ada seven. Sabah. Kalau seven. Al... Seventh. Seventh. Seven. Samia. Samia. Nah, ini sebab ni stamina is eight ya, sebab dia dia eight. Dia, dia bahasa Arab bila, bila sebut jam, dia tak sebut satu, dua, tiga, dia sebut first, second, third ya. Yang ni eight, stamina eight ya. Okay. Al-Sami'u. Al-Sami'u. Nak sebut seventh. Apa dia? Al-Sami'u. Ha, sabiati ya, sebab dia sabiati. Ha, sebab sa'ah mu'annas sabiati. Yaju fi sa'ati sabiati. Dalam 6. Dalam 6. 6 o'clock. Nama he arrives at 6 o'clock. 6 apa? Khamsah Sittah. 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 Six, eh? Six o'clock, eh? Apa dia enggak? Sittah. Sittah. Dah nombor. Dah lupa dah ya? Lupa je. Siapa siapa boleh tolong? Sadisu. Tak. Fisa ati sa. Sadisa. Tu. Siapa? Ha, ti. Sadisati. Lah. Ya, sadisati ya. Sa di sati. Sadisati. Sadisati. Jadi fisa ati sa ati sadisati ya. Lima homisati. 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 Oh, empat. Robi ati. Robi ati ya. Pas 9. Ha, Nisa kan? Bila? Ha, sembilan Tisa. Tasi. Tasi ati ya. Tasi ati. Sepuluh? Asyara. Jadi? Ashiroti. Ashiroti. Ashirah. Yes. Ashirah. Ashirati. Okay. Intihal waqt. Ada soalan? Ada soalan lain tak? Dia kalau jam memang pakai first, second, third hour. Yes. So 11, 12 hour. Yes. So, kalau itu kalau... 24 hours. Dia tak pakai 24 hours lah. Dia sebut then go back to one lah. Lepas 12 go back to one lah. That mean how do you know that is you say for... kalau pagi, kalau AM sabahan. Kalau petang masaan. So kalau yang PM. Yang ni tak. Yang ni tak tahulah 8 pagi ataupun 8 malam tak tahulah. You can, oh that mean kalau you nak kata siang siang PM or AM tu dia letak sabahan. Letak kalau pagi yaji'u fi sa'ati saminati as-sabahan ya. Sabahan. Sabahan.
morning. In the morning. Kalau evening, masaan. Evening, masaan. Yes, masaan. I mean, kalau 10 o'clock at night, dia kata? Nah. Masaan ataupun lailan. Masaan. Masaan pun boleh lah. Masaan pun boleh agak lah. Masaan. Sebab, ataupun lailan. Dia tak ada pakai AM, PM lah. Nah, itulah dia. Itu AM, PM dia lah. Sabahan, masaan ataupun lailan. That is their PM and AM lah. Okay. Soalan lain? Dan kadang-kadang sebut kalau tengah hari tu disebut Zuhran ya. Kalau tengah hari macam Wahidah kan? Fi saati Wahidah Zuhran. But it's in afternoon ya. Disebut Zuhran. Kemasaannya scale maybe selepas asar lah ya. You say Pamisa masaan. Bila malam atau maghrib tu disebut lailan pula. Oh, so masaan di petang lah. Ah, petang. Lailan tu malam. Malam. Zuhran tengah hari lah. Daytime. Zuhran tengah hari. Zuhur eh, waktu zuhur. Zuhran. Zuhran. Baik. Alam min soal. Lain soal Tania. Ya. Ya, ma. Ma indi. Ma indi. Soal. Baik, alhamdulillah. Okey. Nantahi kuna bila tasbihki kuara insyaallah. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illallah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nak sambung besok ke Jumaat eh? Macam biasa hari Jumaat ya? Nak buat besok ke Jumaat? Jumaat aja. Jumaat, okay, alright. Jumpa hari Jumaat insyaAllah ya? InsyaAllah.